Sina langsung duduk nak. Edam jom yang takut kenang, ulah aram tenete-tenete, aram tu cikirkan. Thank you.
jom muta kok kena, ular aram tehe tehe teh, aram tur ciki ya kena. Hingga kedua orang kita awak kah? Lai asu yang mia, ha? Lai asu bawa asu leda, kulir mana muncik kah? Ada mana lai asu ni bawa asu ni? Ini tak kata kata tu, tak kaca bayna. Ini tak kembali cunya, mara jogging, ya, isin pasang ni. Hari mian leda duduk kok. Thari beti bawa nak kata dah nak kena, unah bayan ni awak kena. Kalau lai asu bawa asu leda kena, kulir mana muncik kah? Jalan ni huruk ya, ni tak pernah ni mampu. Ina, huruk kita kembali dah huruk ambil, lai asu ia asu leda, ni ia tak teruk. Jadi kau tak menjelang jadi celaknya tu, kalau sana aku kita kena kita nuntut layak semua asuhan yang kita kena, kurang ni cukup tu. Ini tu kami kami tu tak kaca bagi tu layak asuhan yang kena. Celaknya tu, sana kalau ini aku celak pun itu layak asuhan jom jom tu, kuski cepai. Ya, kedua tu sana yang layak semua asuhan dia, kurang ni mahu je, celaknya. Celak tu kena cepat. Ia tinggu berai kena, kalau sana aku celak cepai nanti dia tinggu berai kena aku lagi, kurang ni cukup tu. Ada jom-jom tu orang ada bayar muka tu bayar na, ada orang layak asuh, bohong asuh ni ikan. Tapi ini ko kami cuinya, kita pun kami ya, ada apa huruf yang injap. Anu ini macam ini pola kerja huruf ini, yang lain ni ini kah ejek cara tu bayar. Apa kah ni yang main, ini kah dah pun perasan. Thank you.
फासूर दिन का ये तो मची एक चिकाई सनम कमी हुई हरी बटियों का सर में और हो गए अदाका को सिर में